Hai Cegu, selamat petang. Nama saya Jessica Guambi. Saya pelajar dari OUM Miri Sarawak. Oke, okay, pada hari ini saya ingin membawa Cegu untuk berbincang tentang kepentingan strategi pedagogi dalam memupuk persekitaran pembelajaran inklusif dalam masyarakat majmuk. Sebelum kita memulakan perbincangan, uh, sila perkenalkan diri Cegu dahulu. Okay, uh, selamat petang, adik Jessica. Okay, saya Cikgu Ranjana dari Miri, dan sekarang ni tengah mengajar sekolah rendah ya. Nama sekolah rendah adalah SK Longjekan Tinja dalam Baram Sarawak. Uh, saya merupakan seorang guru sekolah rendah yang mengajar bahasa Inggris di sekolah sekarang ni di, di dalam masyarakat Berawan dan Iban. Uh, pengalaman mengajar lebih kurang 18 tahun sudah dan saya rasa itu saja dari saya. Okey, terima kasih cikgu. Okey. Tajuk uh, untuk perbincangan kali ini adalah kepentingan strategi pedagogi dalam memupuk persekitaran pembelajaran inklusif dalam masyarakat majmuk. Ya. Yeah. Okey. Soalan yang pertama, apa pandangan guru mengenai kepentingan strategi pedagogi inklusif dalam masyarakat yang pelbagai budaya dan bahasa seperti Malaysia? Okey, kalau pandangan saya, pedagogi inklusif ini penting ya, adalah salah satu cara untuk menghormati dan meraihkan kepelbagaian budaya serta bahasa dalam sesebuah kelas. Ya, seperti yang kamu tahu yang kita terdiri daripada pelbagai bangsa, lebih-lebih lagi di Sarawak. Saya rasa lebih kurang 20-30 lebih etnik kaum ya. So dengan pedagogi inklusif ini, pelajar daripada pelbagai latar belakang dan bahasa akan berasa dihargai. Dan dengan ini terus membantulah perpaduan dan keharmonian dalam masyarakat yang majmuk. Uh, selain itu, salah satu kenapa saya kata pedagogi inklusif ini penting Kalau dari segi pandangan saya sendiri adalah uh, Individu atau pelajar kita ini terdiri daripada pelbagai rata belakang yang berbeza uh, Ini juga boleh membantu pelajar terus uh, How to say, adapt ya Menyesuaikan diri dengan persekitaran pembelajaran yang menyerupai dunia sebenar di mana mereka perlu bekerjasama dan juga berkomunikasi dengan pelbagai individu. So, ia adalah sebagai keperluan asaslah dalam sistem pendidikan Malaysia. kerana ini bukan sahaja mengaitkan pembelajaran pelajar tetapi juga membentuk masyarakat yang lebih bersatu, inklusif dan progresif. Ya, itu saja dari saya. Okey, terima kasih Cego. Okay, soalan yang seterusnya bagaimana pendidik boleh mengatasi cabaran dalam memenuhi keperluan pelajar yang berbeza latar belakang sosial dan budaya? Hmm, Oke, okay. kalau dari segi saya pengalaman saya adalah menggunakan pelbagai pendekatan yang fleksibel lah seperti differentiate learning di mana menyesuaikan kaedah pelajaran mengikut uh, tahap pemahaman, gaya pembelajaran dan latar belakang pelajar itu sendiri. Okey, pelbagai kaedah ini adalah menggabungkan kaedah visual, okey, auditory, kinesthetic teknologi dan sekarang ni kita tahulah uh, banyak teknologi canggih kan. Uh, so dengan ada teknologi-teknologi di sekitar pelajar-pelajar uh, yang daripada pelbagai latar belakang ini, dia bolehlah uh, belajar dengan lebih berkesan. Selain itu juga uh, saya akan cuba mewujudkan sistem persekitaran yang inklusif di mana uh, dalam kelas eh contohnya aktiviti ni uh, dalam contoh kelas saya sendiri ada banyak bangsa Melayu, Cina, Iban, Berawan. So saya akan mewujudkan persekitaran inklusif dan di mana murid-murid dapat uh, buat aktiviti itu bekerjasama dan menghormati satu sama lain semasa membuat aktiviti itu. Tu sajalah bagi saya. Kalau okay. untuk menghadapi cabaran tu ya. Okey. Uh, yang soalan yang seterusnya, apakah pendapat cikgu mengenai penggunaan teknologi dan pembelajaran kolaboratif dalam mempertingkatkan pembelajaran insekutif? Okey, kalau penggunaan teknologi sekarang ni kita kan ada banyak uh, aktiviti uh, teknologi seperti AI, Canva lepas tu e-book semua ni video interaktif so untuk teknologi ni murid-murid zaman Z ni zaman Gen Z saya rasa ya mereka lebih suka menggunakan teknologi canggih uh, seperti Google Classroom Kahoot kita buat kuis dengan mereka dan dengan ini murid-murid akan lebih cenderung lah, dia akan lebih uh, dia akan lebih aktif kerana ada visual dan game, sometimes games kan. Uh, selain itu juga saya boleh menggunakan aplikasi seperti quiz dan uh, ada satu lagi apa nama benda baru Edmondo rasa saya. Uh, dengan ini murid-murid uh, boleh akses. Lepas tu dia tidak perlulah uh, Mereka boleh akses sendiri sendiri menjawab satu-satu pembelajaran aktiviti dan ini membantu saya dalam mengenal pasti pelajar yang memerlukan lebih banyak sokongan atau bahan tambahan. Mereka tak perlulah direct dengan saya kan. So ada game benda-benda seperti ini mereka boleh belajar uh, dan menunjukkan uh, lebih aktif lah. Itu salah satunya lah teknologi penting. Okay. Okey, soalan yang terakhir. Adakah Cikgu mempunyai pengalaman tertentu dalam melaksanakan strategi pengajaran berbeza di dalam bilik darjah? Okey, ya, sudah tentu sekali. Memang saya ada pengalaman, okey. Terutamanya dengan pelbagai murid-murid dari background yang berlainan, ya. Okey, contohnya sekarang ni saya mengajar bahasa Inggeris, pengalaman saya sendiri di mana pelajar contohnya pelajar yang bukan backgroundnya ataupun apa bahasa ibunda bahasa Inggris contohnya Iban ya mungkin ia merupakan bahasa Inggris bahasa yang ketiga atau keempat so untuk saya mengajar bahasa Inggris ini saya akan menggunakan uh, teknik ataupun uh, bahan pembelajaran yang sesuai untuk murid-murid saya, contohnya subjek Bahasa Inggeris mereka lemah dalam uh, dalam teks, so saya akan menyediakan uh, teks yang mudah ikut kategori ya. Contohnya menggunakan lembaran kerja bertahap. Ada advance, uh, intermediate dengan weak group. So dia ada tiga grup lah. So selain itu juga bahan bacaan ini mengikut tahap kesukaran. Dan sometimes saya akan menyediakan kad imbasan ya untuk murid-murid yang lemah supaya mereka boleh banyak uh, mengikuti lah tidak rasa diskriminasi. So ini adalah salah satu mesti ada lembaran kerja yang per, berbeza. Selain itu juga saya rasa perlu guna teknologi lah di mana ya, guna kahut sekarang ni macam sekolah saya ni baru ja. Ah, baru jap pulang, baru saja install TV, TV smart TV. So guru besar saya memang suruhlah menggalakkan kami menggunakan TV untuk menarik minat murid-murid uh, dan pelbagai uh, bangsa agama ni untuk belajar dan sama-sama apa macam mana mengikuti aktiviti dalam kelas dengan kawan-kawan lain sama-sama. Dan saya rasa salah satunya adalah ikut grouping lah. Kalau dalam bahasa Inggris kita ada murid yang pelbagai tahap. We say mixed ability di mana saya akan memilih murid-murid ataupun buat aktiviti yang ada mentor dengan menti uh, di mana pelajar yang lebih mahir dia akan bantu pelajar yang kurang mahir dan juga murid-murid uh, ni akan bersama lah di mana mereka akan bahagikan tugas bekerjasama mungkin salah seorang tu uh, akan buat Uh, penulisan, lepas tu ada yang buat persembahan. So setiap murid-murid ni dia tak akan rasa dia tak ada kepentingan. So di sinilah mereka ada silap toleransi, hormat menghormati dengan bekerjasama. Uh, itu sajalah saya punya pengalaman setakat ni banyak lagi tapi saya rasa itu sejalah cukup lah <laughs> <laughs> ok terima kasih cikgu ok dalam sesi perbincangan Maya bersama ya. Cikgu Ranjana Jet. Ya. Okey. Eh, uh, Ya, Re Re Ranjana Jeti. Okey. Uh, kami sudah membincangkan tentang kepentingan strategi pedagogi dalam memupuk persekitaran pembelajaran inklusif, terutamanya dalam konteks eh konteks masyarakat majmuk hmm. di Malaysia. Oke, okay. uh, cegu sudah berkongsi pengalaman mereka dalam menggunakan strategi seperti pembelajaran berbeza dan pembelajaran kooperatif untuk memastikan setiap pelajar dari latar belakang berbeza dapat belajar dengan baik. Hmm. Oke, okay. uh, cegu juga sudah memberi cadangan untuk meningkatkan penggunaan teknologi. Dalam kelas bagi memperkasa pembelajaran, pelajar berbilang kaum. Ya. Yeah. Saya juga mendapat pencerahan mengenai cabaran yang dihadapi oleh pendidik dalam menangani perbezaan bahasa dan budaya serta pentingnya pendekatan yang lebih fleksibel dan responsif dalam pengajaran. Ya. Yeah. Okay, terima kasih cikgu sebab sudah kongsikan hmm. uh, uh, sebab sudah kongsikan pengalaman dan cabaran yang uh, ada dalam dalam strategi pedagogi ni lah. Ya. Yeah. Okay, terima kasi. okay, kasih. Yeah, okay. sama -sama. Uh, okay, terima kasih cikgu. Bye. Bye. bye.